Orange. Narangi. Black. Kali. Maroon. Lal rang. Rosy. Gulabi. Fair. Mela. Gray. Gray. Blue. Neela. Azure. Neela. Pink. Gulabi. Brown. Bura. Brown. Bura. Pale. Pila. Violet. Bangni. Indigo. Neel. Color. Rang. Silvery. Swachh. Purple. Bangni. Scarlet. Lal. Scarlet. Lal. Red. Lal. Crimson. Gehra lal. Green. Hara. White. Safed. Yellow. Pila.